Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik arena teknologi dalam daluan negara sepanjang minggu terakhir Julai 2015 ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran rasmi Windows 10 yang kini sedia dimuat turun oleh pengguna Windows 7 dan Windows 8.1 secara percuma. Bagi pengguna di Malaysia, pihak Microsoft turut bakal menawarkan khidmat penaik tarafan ke Windows 10 secara percuma melalui kedai rasmi Microsoft bermula 10 Ogos ini. Minggu ini memperlihatkan beberapa peranti baru dilancarkan antaranya OnePlus 2 yang merupakan flagship terbaru daripada OnePlus. Ia hadir dengan skrin bersaiz 5.5 inci 1080p, pemprosesan Snapdragon 810, kamera 13MP, sambungan USB Type-C dan pengimbas cap jari. Selain OnePlus, Motorola turut menghangatkan minggu ini dengan memperkenalkan Moto X generasi baru iaitu Moto X Style dan Moto X Play. Moto X Style merupakan peranti Moto X berspesifikasi tinggi yang mana dijana dengan skrin 5.7 inci Quad HD, pemprosesan Snapdragon 808 dan memori 3GB RAM. Manakala Moto X Play pula dijana dengan skrin bersaiz 5.5 inci 1080p, chip pemprosesan Snapdragon 615 dan memori 2GB RAM. Satu lagi peranti yang diperkenalkan Motorola ialah Moto G2015 yang hadir dengan kamera 13MP seumpama Nexus 6 berserta sokongan kalis air. Meizu pula pada minggu ini telah memperkenalkan variasi M2 Note yang bersaiz kecil yang dikenali sebagai Meizu M2. Peranti ini hadir dengan skrin bersaiz 5 inci 720p, pemprosesan MediaTek 4 teras, memori 2GB RAM, kamera 13MP dan bakal dijual di pasaran China pada harga sekitar RM430. Di Malaysia, pihak Sony telah melancarkan Sony Xperia Z3 Plus yang mana ia ditawarkan bermula RM2,599. Mereka juga turut mula menawarkan kemas kini Android 5.1.1 kepada pengguna Xperia Z2 dan Z3 di Malaysia dengan menghadirkan penambahbaikan dari segi prestasi dan stabiliti. Pihak Samsung pula telah melancarkan peranti ternipis daripada mereka iaitu Samsung Galaxy A8 yang hadir dengan sokongan pengimbas cap jari. Dari segi spesifikasi, ia didatangkan dengan skrin 5.7 inci 1080p, pemprosesan Snapdragon 615, memori 2GB RAM, kamera 16MP dan dijual pada harga RM1,888. Minggu ini pihak HTC telah melancarkan HTC One E9 Plus untuk pasaran Malaysia dengan harga RM1,899. Ia dijana dengan skrin bersaiz 5.5 inci Quad HD, pemproses MediaTek Helio X10, memori 3GB RAM dan kamera 20MP. Jika dilihat secara kasar, peranti ini membawakan spesifikasi menyerupai One M9 Plus tanpa sokongan cap jari bersama binaan berasaskan polikarbonat. Google Malaysia pada minggu ini telah memperluaskan Google Street View ke Sabah dan Sarawak yang kini meliputi hampir 80% rakaman Street View. Mereka juga turut sama mengembangkan perkhidmatan Google Play Movies untuk pengguna di Malaysia dengan tawaran harga serendah RM10. Akhir sekali, bagi menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, permainan Angry Birds 2 kini hadir untuk pengguna Android dan iOS dengan ciri-ciri permainan baru berserta grafik yang dikemas kini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa tonton video-video kami di channel YouTube Amaz dan layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik. Jika video kami semakin menarik, jangan lupa komen di bawah. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!